Pematuhan prosedur kelulusan jenis kenderaan VTA melibatkan model sedia ada Perodua dan Toyota. Selepas insiden ketidakaturan prosedur pengujian keselamatan kenderaan oleh pihak Daihatsu Motor Corporation DMC Jepun, MOT, Kementerian Pengangkutan telah mengarahkan pengujian semula dilaksanakan kepada Perodua dan Toyota yang berkaitan dengan DMC Japan membabitkan 6 pematuhan peraturan United Nations. Skop peraturan UN yang terlibat bagi tujuan pengujian semula tersebut adalah door latches, door retention component, pedestrian protection, seats anchorage, seat head restraints, brake system, frontal impact and side impact. Ada 6 ujian yang dibuat semula. Di bawah Perodua, terdapat 6 model kenderaan yang terlibat, iaitu Asia generasi pertama, Asia generasi kedua, Auza generasi kedua, Arus, Ativia, Beza dan Myvi. Bagi Toyota pula, terdapat 3 model kenderaan yang terlibat, iaitu Rush, Vios dan Veloz. Dianggarkan sejumlah 1.7 juta unit kenderaan bagi kedua-dua pembuat kenderaan terlibat dengan isu tersebut di dalam pasaran Malaysia. Susulan itu, sesi pengujian semula kenderaan terbabit telah dilaksanakan sepenuhnya dalam bulan Mac yang lalu oleh pihak technical services yang kompeten dan diiktiraf oleh World Forum Harmonization of Vehicle Regulation WP29 menerusi rangka kerja United Nations Type Approval. Berdasarkan kepada semakan dan penelitian lanjut pihak JPJ ke atas setiap data dan keputusan pengujian semula tersebut adalah disahkan bahawa semua model kenderaan Perodua dan Toyota di Malaysia mematuhi sepenuhnya piawaian keselamatan peraturan UN seperti mana yang ditetapkan di bawah prosedur kelulusan jenis kenderaan VTA semasa. Bagi memastikan keterusan dan keterbukaan, kesemua laporan pengujian semula tersebut dipaparkan kepada umum menerusi laman sesawang JPJ mulai hari ini. Jadi mana-mana pihak, terutamanya safety expert, safety advocates yang ingin mengetahui lebih lanjut, boleh akses laporan ini di laman sesawang JPJ. Pihak JPJ akan meneruskan pemantauan secara tegas ke atas kedua-dua pengeluar kenderaan tersebut serta pihak DMC bagi memastikan mereka telah melaksanakan tindakan penambahbaikan yang telah ditetapkan. Antara penambahbaikan terlibat adalah pengemaskinian tata cara peraporan pengujian, dalaman dan pelaksanaan aktiviti pematuhan pembuatan secara berkala melibatkan pihak berkuasa iaitu JPJ secara berkala. Susulan seterusnya, JPJ juga memantau panggilan semula sukarela kenderaan model Omoda 5 buatan Cherry. Susulan daripada insiden yang tular di media sosial pada 28 April 2024 berkenaan kegagalan ganda kenderaan model Omoda 5 buatan Cherry, JPJ telah memanggil pihak syarikat Cherry Corporate Malaysia Sdn Bhd pada 2 Mei 2024 untuk siasatan lanjut. Demi memastikan keselamatan pemilik kenderaan dan pengguna jalan raya yang lain, Cherry telah memanggil semula 600 unit kenderaan Omoda 5 berkuat kuasa 3 Mei 2024. Sehingga 27 Mei 2024, sebanyak 575 unit kenderaan Cherry Omoda 5 telah selesai diperiksa di bawah aktiviti pemanggilan semula oleh pihak syarikat Cherry yang mewakili 95% kenderaan yang terlibat. Pihak syarikat Cherry telah menghubungi baki sebanyak 25 unit lagi pemilik kenderaan Cherry Omoda 5 bagi temu janji pemeriksaan dengan jangkaan aktiviti ini akan dapat diselesaikan sepenuhnya pada akhir Jun 2024. JPJ akan memantau pelaksanaan proses pemanggilan semula ini dan komited untuk memastikan kesemua unit yang terlibat dibuat pemeriksaan dan disahkan selamat serta proses penggunaan komponen ganda dilaksanakan bagi kenderaan yang terkesan. Sebarang maklumat lanjut berkenaan dengan proses pemanggilan semula ini, pemilik kenderaan boleh menghubungi Cherry Malaysia Customer Care Line dan ataupun melayari sesawang cherry.my atau menghubungi pusat jualan dan perkhidmatan Cherry Auto Malaysia yang berdekatan. JPJ sentiasa komited untuk memastikan keselamatan dan kesejahteraan pengguna jalan raya sentiasa terpelihara seterusnya berada pada tahap yang terbaik. Sebarang aduan rasmi boleh disalurkan kepada JPJ menerusi portal aduan rasmi JPJ. Semua clear? Okey, terima kasih banyak. Baiknya semua.